Saudara, acara bagi meraikan penggunaan Bahasa Melayu menerusi pelbagai persembahan seni kembali diadakan selepas 3 tahun. Lebih 350 pelajar sekolah rendah menyertai acara Pesta Bahasa Utara at Chong Pang siang tadi. Warna-warni persembahan seni Melayu merancakkan suasana di Kelab Masyarakat Nisun Central siang tadi. Inilah antara persembahan dalam pertandingan Pesta Bahasa Utara at Chong Pang tahun ini. Ia kembali selepas 3 tahun ditiadakan akibat COVID-19. Kami kekalkan kategori untuk kaki tangan sekolah, menyanyi lagu berpantun secara berpasangan dengan syarat seorang berbangsa Melayu dan seorang lagi berbangsa bukan Melayu. Penggunaan Bahasa Melayu bukan eksklusif kepunyaan masyarakat Melayu, tetapi Bahasa Melayu harus bersifat inklusif supaya Bahasa Melayu bisa dikekalkan dari masa ke masa. Dengan tema gabungan bahasa dan sastra, Pesta Bahasa Utara kali ini menarik sekitar 350 pelajar dari 5 sekolah rendah di kawasan Nisun. Mengikut daya kreatif masing-masing, para peserta bebas untuk menyajikan deklamasi sajak, nyanyian, sketsa ataupun rap. Kami digalakkan oleh ibu bapa dan guru-guru kami untuk masuk pertandingan ini. Kami mengetahui yang bahasa Melayu adalah seronok dan juga kami boleh buat kawan baharu. Tetamu terhormat Kesha Mugem memuji usaha anjuran jawatan kuasa eksekutif kegiatan Melayu MAEC Kelab Masyarakat Chong Pang ini. Dengan bahasa Inggeris lazim digunakan di rumah, beliau mengalu-alukan ibu bapa agar memainkan peranan untuk memupuk penggunaan bahasa ibunda. We need to do a lot more of this to encourage the love of the language and to be able for them to understand it and through that they access their culture much better. Dan seperti edisi-edisi sebelumnya, pertandingan tahun ini turut menyaksikan penyertaan dari para pelajar bukan Melayu. Cikgu saya memilih saya kerana dia tahu saya boleh buat. Acara yang dimulakan sejak 2014 ini diharap dapat mempertingkatkan penghargaan terhadap bahasa Melayu menerusi budaya. Kita juga memberikan ruang untuk membangunkan kesenian dan juga aspek-aspek budaya dari segi persembahan yang dilakarkan kepada anak-anak kita supaya mereka mendapatkan keseronokan dalam proses pembelajaran Bahasa Melayu. Acara ini turut disokong jawatan kuasa pembelajaran dan penggalakan penggunaan Bahasa Melayu.